bicara bicara Facebook rasmi Rija ini jadi salah satu wadah untuk kita terus berhubung di kalangan warga Rija, walaupun kita mungkin tidak dapat berjumpa secara tepat, tapi dia juga dapat menyampaikan maklumat daripada Rija kepada masyarakat. Dan saya berharap beberapa siri perbincangan akan diadakan bagi memastikan hubungan terus berjalan di antara warga Rija bersama kepimpinan Rija. Thank you.